Terima kasih Tuan Yang Dipertua Saya ingatkan saya yang ketiga tadi Berdasarkan uh, sebutan tadi um, Tuan Yang Dipertua Saya ingin mengambil kesempatan ini Untuk menjunjung kasih Ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong Sultan Ibrahim di atas titah Menzahirkan keprihatinan Terhadap kesejahteraan dan kebajikan rakyat Serta kemakmuran negara Terjaya mengambil iktibar Daripada titah tuanku untuk sentiasa menghayati denyut nadi rakyat. Tuan yang dipertua, saya ingin menyentuh tentang satu segmen masyarakat yang perlu diberi perhatian penuh ikhlas oleh kerajaan iaitu kumpulan miskin tegar. Sewaktu membentangkan belanjawan 2023 pada 24 Februari 2023, Perdana Menteri menyebut bahawa saya petik, Eltizam kerajaan hari ini adalah untuk menoktahkan miskin tegar. Kira-kira 130,000 isi rumah termiskin tanpa mengira latar belakang kaum akan segera dibantu untuk keluar daripada belenggu kemiskinan. Di dalam ucapan pembentangan kajian separuh penggal Rancangan Malaysia ke-12 pada 11 September 2023 pula, Perdana Menteri menyatakan bahawa kerajaan masih bertungkus lumus menyelamatkan 140 114,000 keluarga miskin tegar daripada cengkaman kemiskinan. Jika dilihat data 130,000 dan 114,000 isi rumah yang digunakan di dalam kedua-dua ucapan Perdana Menteri ini adalah data daripada pengkalan data eKasih. Selepas menggunakan data daripada pengkalan data eKasih sebagai rujukan sasaran jumlah miskin tegar yang akan dihapuskan atau dibasmi oleh kerajaan, tiba-tiba sasaran berbeza digunakan oleh Perdana Menteri sewaktu membentangkan belanjawan 2024 pada 13 Oktober 2023. Saya petik kenyataan beliau Usaha menoktahkan kemiskinan tegar terus menunjukkan kemajuan dengan data terkini menunjukkan kemiskinan tegar telah merudum daripada anggaran 1% pada tahun 2020 kepada 0.2% atau hanya 18000 isi rumah sekarang. Dinyatakan juga, atas segala yang diusahakan, kerajaan yakin kemiskinan tegar akan dapat dinoktahkan. Jumlah kemiskinan tegar yang hendak dinoktahkan pada, tahun 2000, pada Februari 2023 adalah 130,000 isi rumah. Pada bulan September tinggal 114,000 isi rumah. Maknanya dalam tempoh tujuh bulan secara kasarnya jumlah isi rumah miskin tegar telah menurun sebanyak 16,000 isi rumah. Tetapi dalam tempoh sebulan iaitu September ke Oktober jumlah miskin tegar yang disebut oleh Perdana, Perdana Menteri dalam ucapan Belanjawan 2024 cuma tinggal 18,000 isi rumah. Menurut Menteri Ekonomi, data 0.2% atau 18,000 isi rumah itu diambil daripada survei pendapatan isi rumah HIS yang dibuat oleh Jabatan Perangkaan. Dalam hal ini, kita perlu faham bahawa 18,000 yang disebut sebagai miskin tegar itu adalah satu nombor yang dianggarkan oleh Jabatan Perangkaan daripada sampel 90,000 72 tempat kediaman. Maknanya Dozom buat survei 92,000 tempat kediaman daripada situ dapat 0.2% miskin tegar diprojekkan 0.2% kepada keseluruhan isu rumah dan dapat 18,000. Jadi kerajaan tak tahu pun 18,000 ni isu rumah mana, kat mana mereka tinggal, siapa mereka. Sebab itu apa yang digunakan oleh pengkalan data IKC itu lebih tepat kerana dia ada maklumat tentang siapa ketua isi rumah, berapa orang anak tinggal di mana. Jadi sebab itu apabila pada 15 Februari 2024, Perdana Menteri menyatakan bahawa miskin tegar telah dibasmi 100% di Kuala Lumpur, Negeri Sembilan dan Melaka. Kalau ikut kenyataan Perdana Menteri ini, maknanya tiada lagi lah miskin tegar di ketiga-tiga buah negeri ini. Soalan saya, data mana yang digunakan oleh kerajaan dalam membuat pengumuman bahawa 100% miskin tegar di Kuala Lumpur, Negeri Sembilan dan Melaka telah dibasmi. Yang kedua, apatah tiada lagi lapisan masyarakat termasuk gelandangan yang ditakrif sebagai miskin tegar di Kuala Lumpur, Negeri Sembilan dan Melaka. Yang ketiga, berdasarkan data IKASIH, berapakah jumlah isi rumah di seluruh negara dan berapakah jumlah mereka mengikut negeri. Berapakah jumlah isi rumah miskin tegar di seluruh negara dan berapakah jumlah mereka mengikut negeri. Seterusnya, berapakah sasaran jumlah isi rumah miskin tegar yang akan dibasmi oleh kerajaan pada tahun 2024 bagi seluruh Malaysia serta mengikut negeri. Seterusnya, Tuan Yang Dipertua, saya ingin menyentuh berkenaan dengan pengkalan data utama ataupun padu. Sekejap, minta sikit. Ya. Putera Jaya setuju tak? Kalau hanya empat negeri saya disebut, bermakna kerajaan gagal menoktahkan kemiskinan selain pada empat negeri itu. Itu saya amat bersetuju. Hakikatnya gagal itu satu, tapi sasaran ini pun dia ubah tiang gol. Daripada guna data pekalan, data ikasih, kemudian guna data survei untuk uh, menghalalkan bahawa kemiskinan tegak telah dihapuskan. Jadi itu itu penting. Betulaja. Di kawasan saya dicatat melalui ikasih data pejabat daerah 17 ribu miskin tegak. Kawasan saya buluran. Dan kalau data miskin tegak sekarang tinggal berapa belas ribu? 18, ,000 18 ,000 survei, ya? ribu. Tak ada miskin tegar lagi yang Muhammad datuk. Semua dekat bluran. Ya. Semua dekat bluran dah ya. Sebab itu saya kata kerajaan perlu ikhlas dalam menyelesaikan perkara berkaitan dengan miskin tegak. Be frank, ceritalah sampai habis. Apa sebenarnya dah janji nak noktahkan kalau seperti mana kebangkiran kata tak boleh noktahkan, jelaskan kenapa tak boleh noktahkan. Ini tak payahlah nak ubah tiang gol dan sebagainya untuk menunjukkan seolah-olah apa yang dijanji itu telah berjaya diselesaikan. Seterusnya saya ingin menyentuh berkaitan dengan pengkalan, pengkalan data padu. Pendek sangat 12 minit. Sehingga 2 Mac 2024, seramai 4 juta orang telah mendaftar termasuk penjawat awam. Jumlah ini adalah sekitar 18% daripada keseluruhan 21.97 juta orang yang berumur 18 tahun ke atas. Jadi secara keseluruhan selepas dilancarkan pada 2 Januari dan sehingga 2 Mac dalam tempoh ini hanya 18% yang mendaftar. Pada pandangan saya terdapat pelbagai perkara yang perlu diteliti dan diperhalusi oleh kerajaan berkaitan dengan sistem padu. Pertama berkaitan dengan keselamatan data-data. Ini telah disentuh oleh pelbagai pihak termasuklah dari pihak kerajaan sendiri. Jadi saya tak nak sentuh berkaitan dengan perkara itu. Kedua berkaitan dengan maklumat yang perlu diisi. 39 maklumat yang perlu disemak, dikemaskini atau dimasukkan ada maklumat yang rakyat secara umumnya lihat tidak ada keperluan untuk mereka memasukkannya kerana maklumat tersebut telah ada dengan kerajaan atau agensinya. Sebagai contoh maklumat berkaitan dengan pendapatan. Rekod pendapatan sebahagian besar rakyat Malaysia ada dengan lembaga hasil dalam negeri. Soalan mereka, mengapa tidak sahaja kerajaan masukkan terus maklumat tersebut atau pre-fill maklumat tersebut dan mereka boleh sahkan. Untuk yang tidak mempunyai rekod di LHDN, sistem padu boleh kena pasti mereka yang tidak mempunyai rekod dan perlu mengisinya. Kalau betul perlu ada dibuat pindaan kepada akta atau undang-undang, mengapa tidak dibuat pindaan terlebih dahulu sebelum dilancarkan sistem padu ini? Ketiga, saya ingin menyentuh tentang keperluan untuk mengisi komitmen atau hutang serta insurans. Dalam sistem ini kena isi pinjaman perumahan, pinjaman kenderaan, pinjaman pendidikan, pinjaman peribadi dan seterusnya maklumat berkaitan dengan insurans. Bagi ramai rakyat, maklumat yang diminta khususnya hutang adalah terlalu peribadi. Jadi mereka pun jarang kongsi di mana-mana domain awam. Hatta LSDN pun tak minta data atau maklumat berkaitan dengan hutang. Jadi rakyat di luar sana tertanya-tanya kalau nak isi mengapa perlu isi sampai maklumat tentang hutang. Apakah tujuan maklumat ini diminta? Adakah mereka yang mempunyai hutang yang lebih besar akan mendapat bantuan yang lebih tinggi? Jadi perkara-perkara ini perlu dijelaskan kepada rakyat. Tidak cukup letak di situ dan minta mereka isi kerana ini adalah bagi mereka maklumat yang uh, privacy bagi pengguna. Keempat rakyat tertanya-tanya Apakah sebenarnya manfaat yang diperolehi sekiranya mereka mendaftar dengan padu? Ini soalan paling susah saya nak jawab apabila ditanya oleh rakyat di bawah sana, apa manfaat yang bakal diperolehi? Kalau manfaatnya subsidi bersasar, apakah bentuk bantuan yang mereka akan terima? Apakah syarat untuk membolehkan mereka mendapat bantuan tersebut? Berapakah jumlah yang diterima sekiranya memenuhi syarat tersebut? Sebab itu, kenyataan Menteri Ekonomi pada 29 Disember 2023 yang menyatakan jika tidak kemas kini tiada masalah, tapi kalau anda tidak dapat subsidi jangan marahlah. Itu kenyataan Menteri Ekonomi. Ini amat tidak membantu. Kelima dan paling penting, agensi mana yang akan menggunakan atau mengesahkan data-data yang ada dalam padu ini? dah siap kumpul semua siapa yang akan menjadi agensi yang akan mengguna data-data yang ada dalam padu ini siapa pula yang akan mengesahkan data-data tersebut sekiranya, sikit eh, sikit saya tak ada masuk sikitlah eh. sekiranya saya ambil contoh ya saya ambil contoh sekiranya ada 21 orang yang umur 21 juta orang yang umur 18 tahun ke atas telah mengisi padu katakanlah 75% daripada 21 juta ini ada masukkan lima jenis pinjaman data maknanya ada 78.75 juta data points berkaitan dengan pinjaman yang perlu disahkan. Siapa nak sahkan data-data ini atau kerajaan akan terima sahaja apa sahaja data yang dimasukkan. Dan apa yang paling penting seperti mana yang saya sentiasa cadangkan adalah supaya kerajaan tubuhkan satu agensi khusus seperti mana Central Link di Australia yang mana Central Link ya Central Link lah yang akan jadi badan ...yang akan menggunakan data-data ini. Sekarang ini nak, siapa nak guna? Siapa yang akan membuat assessment? Adakah LHDN akan membuat assessment... ...tentang berapa banyak subsidi bersasar... ...yang patut diterima? Mereka tak ada kapasiti. Adakah Kementerian Ekonomi akan buat? Itu bukan tanggungjawab hakiki Kementerian Ekonomi. Jadi kerajaan perlu jelas. Dan sebab itu kalau saya boleh simpulkan... ...berkaitan dengan padu ini... ...kerajaan sepatutnya tidak melancarkan dahulu padu... ...bentangkan kepada rakyat secara keseluruhan... Map mapping kerangka asas apakah padu ini dan jika di, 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 dilancarkan subsidi bersasar apa mereka akan dapat jika mereka anak tiga, anak empat dan sebagainya itu berkaitan ya, dengan, dengan padu Rekas saja Putu Jaya Mekas. eh? Menteri Ekonomi saja Menteri Ekonomi terkenal dengan pemulih pulih gagal adakah ini satu lagi kegagalan yang akan dilakukan oleh Menteri Ekonomi terima kasih kalau tanya saya ianya satu bukan kegagalan kegagalan tapi nak tunjuk berjaya terlalu awal. Nak bercakap ada benda terlalu awal tanpa mereka betul-betul melihat sesuatu perkara sehinggalah boleh selesai. Gagal juga akhirnya. Maknanya bila tak buat secara teliti maka kegagalanlah menanti mereka. Tuanya diputus yang mohon sedikit lagi untuk saya menyentuh tentang ekonomi. Data ekonomi bagi tahun 2023 menunjukkan ekonomi Malaysia berkembang pada kadar 3% bagi suku keempat. 2023 dan bertumbuh pada kadar 3.7% bagi keseluruhan tahun 2023. Di sebalik data ini, hakikatnya pertumbuhan ekonomi bagi suku keempat 2023 adalah lebih rendah berbanding 3.3% pada suku sebelumnya. Ianya juga lebih rendah berbanding dengan jangkaan penganalisa ekonomi yang yang ditinjau oleh Reuters iaitu sebanyak 3.4%. Selain itu, pertumbuhan ekonomi bagi tahun 2023 juga lebih rendah daripada sasaran kerajaan iaitu 4, 4 hingga 5 peratus. Kadar 3.7% bagi tahun 2023 adalah jauh lebih rendah berbanding dengan 8.7% bagi tahun 2023. 2022. Walaupun pihak kerajaan kata 8.7% pada tahun 2022 ini kerana asasnya yang rendah pada tahun 2021 tetapi hakikatnya usaha kerajaan pada ketika itu untuk membawa Malaysia keluar daripada pandemik COVID-19 kesan ekonominya maka kita boleh um, lihat um, pertumbuhan gulung, yang amat baik. Gulung. Asyik ya, ada petua, saya sentuh sedikit lagi kalau boleh minta sedikit 3 minit boleh Datuk Yang Petua. Terima kasih. Saya akan hentikan bila dalam satu minit lagi. Macam mana? Satu minit. Satu minit, okey. Seterusnya, saya ingin rangkumkan berkaitan dengan pertumbuhan ekonomi, perkara-perkara berkaitan dengan ekonomi yang tidak dicakap di luar sana. Sedakah kita di sebalik eksport, sorry, di sebalik data ekonomi yang dikongsikan oleh kerajaan, pada tahun 2023, eksport negara jatuh untuk 10 bulan berturut-turut bermula pada bulan Mac. Eksport negara merudum 10 betul bulan berturut-turut bermula pada bulan Mac dan kita lihat bahawa kesan daripada penurunan eksport ini memberi kesan yang cukup besar kepada current account balance kerajaan di mana kejatuhan yang mendadak daripada 9.14 bilion ringgit pada suku ketiga 2023 kepada 253.4 juta ringgit pada suku keempat iaitu 2% daripada KDNK pada suku ketiga dan 0.1% daripada KDNK pada daripada, uh, pada suku keempat nilai lebihan current account balance ini adalah yang terendah sejak krisis ekonomi 1997 seterusnya apabila kita bercakap tentang ekspor walaupun ekspor telah menunjukkan pemulihan bagi bulan Januari Muhammad, kerajaan waktu perlu injury, Waktu injury. Okey, kerajaan perlu lebih berhati-hati. Jangan cuba nak tutup cerita bahawa ekspor kita ini telah jatuh untuk satu tempoh yang panjang. Kita melalui satu cabaran yang besar bagi tahun 2024. Itu baru ekspor salah satu komponen pertumbuhan ekonomi. C plus I plus G Plus nak ekspor. Apa yang berlaku pada ekspor? Ekspor kita menurun. Apa yang berlaku pada perbelanjaan rakyat? Perbelanjaan rakyat dalam suku keempat juga menurun. Dalam tahun 2024, pelbagai cukai baru diperkenalkan. Kos hari hidup meningkat. Kita khawatir bahawa perbelanjaan rakyat untuk tahun 2024 juga akan menurun. Selain daripada itu, apabila perbelanjaan rakyat menurun, ekspor kita tak meningkat. Sekitar... Kiranya kerajaan terus minit, ingin mengekalkan sasaran defisit 4.3% dalam keadaan ekonomi yang mencabar. Saya mohon supaya kerajaan melihat keperluan untuk kita melonjakkan ekonomi, meningkatkan perbelanjaan kerajaan sekiranya terdapat keperluan pada tahun 2024 mengambil kira perbelanjaan rakyat yang mungkin menurun dan ekspor juga yang masih mencabar. Terima kasih Tuan Nia Dipertua.